in Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man wala hasyara la ilaha illallah sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Apa khabar tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian? Alhamdulillah kita pada hari ini bertemu dalam My Quran Time baca faham amal dengan penuh ceria gembira bersama tuan-tuan yang berada di rumah bersama adik-adik yang mengikuti program My Quran Time ini setia bersama dan alhamdulillah pada hari ini kita bersama dengan Ustaz Tirmizi Ali. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Cuma so, butang baju Ustaz. Oh, hari, ini lain sikit Ustaz ya. Baju butang special. ya, nikmat. Ya, Masya Allah. Tuhan Allah. <laughs> Jadi uh, pada hari ini kita meneruskan pengajian kita pada halaman yang ke-87 dengan lebih banyak pencerahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala daripada surah An-Nisa untuk sama-sama kita ambil pedoman, kita ambil pelajaran untuk kita teruskan kehidupan kita dengan dipimpin oleh Al-Quran. Mari sama-sama kita mulakan dengan doa subhanakala ilmalana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim mahasuci mu ya allah tidak ada ilmu kecuali yang engkau ajarkan kepada kami sesungguhnya engkau yang maha mengetahui yang maha bijak bijaksana kita baca doa ini berkali-kali agar kita sentiasa dipimpin oleh allah kerana kita yakin bahawa saya bercakap tidak mampu mengubah apa-apa bagi tuan-tuan juga kita tidak ada apa daya kecuali apabila di bantu oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari sama-sama kita mulakan dengan Ummul Quran Al-Fatihah bagi memulakan majlis kita pada hari ini. Silakan ustaz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Alamin, Alhamdulillah itu bacaan Al-Fatihah daripada Ustaz Termizi mengingatkan kepada kita pada hari ini tuan-tuan dengan uh, permohonan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala kita perlukan hidayah ini pada setiap masa itulah hadiah paling besar yang kita perlukan pada setiap hari perlu kita ingatkan ya bila kita ada kereta kita ada rumah kita ada ke segala apa yang ada tetapi kita amat perlukan hidayah apatah lagi dalam keadaan kita ini menghadapi pelbagai kemelut di dunia dan negara ini kita tidak pasti apakah yang akan berlaku pada hari ini esok dan tahun hadapan dengan COVID-19 dengan apa yang berlaku di peringkat seluruh dunia kita doakan pada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah tetap memimpin kita dengan hidayah moga-moga dengan tuan-tuan bersama dengan My Quran Time ini kita tidak tidak gundah gulana dalam bimbang ini kita tahu bahawa Allah tidak akan membiarkan hamba-Nya yang sentiasa bersama dengan dengan Al-Quran. Mari sama-sama kita perhatikan kepada sinopsis ringkasan kita pada hari ini. Bermula pada ayat yang ke-52 kita akan melihat kepada perbuatan ahli kitab dan juga balasannya ya ini akan disentuh pada ayat 52 hingga ayat 55 bagaimana ahli kitab ini membuat perangai yang kita perlu ambil pelajaran untuk kita jauhkan dan pada ayat 56 hingga 57 Allah menyatakan seksaan bagi orang yang kafir dan juga pahala bagi orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala ya sehingga ayat 57 dan diikuti pada ayat 58 hingga 59 ya ada ayat yang berkaitan dengan hukum dalam Islam melaksanakan amanah menyampaikan hak kepada yang berhak menetapkan hukum dengan adil taat kepada Allah rasul dan juga pemimpin jadi ini adalah ayat yang kita akan bacakan dan secara ringkasnya apa yang kita lihat pada halaman ini situasinya digambarkan dengan satu anak rajah ya dengan satu uh, karikatur yang tuan-tuan boleh perhatikan situasinya berada di atas skrin ya sebagai permulaan iaitu kita ada gambar yang bahagian atas kiri itu berkaitan dengan Yahudi tentang bagaimana Allah melaknat dan kita ingin belajar bersama pada hari ini dengan membaca daripada ayat 52 hingga 57 insya-Allah. Baik. Ustaz, kita baca ayat 52 hingga 57. 52 dan hingga hingga 57. 57. Baik, terima kasih Ustaz Fazul. Untuk penonton sahabat-sahabat Al-Quran yang sentiasa ceria dan setia dalam My Quran Time, baca faham amal, inilah misi utama kita. Kita nak sama-sama mengqurankan bangsa kita dan kita nak usaha untuk mengikhlaskan ummah ini. Baik. Ayat 52 hingga 57 sama-sama kita baca walaupun permulaan ayat itu hmm, ulaiikal ladzina aalahumulloh. Mereka hmm. itulah orang-orang yang dilaknat oleh Allah. Betul. Sudah pasti ada, Dia punya kesinambungan daripada ayat-ayat terdahulu Betul. dan bagaimana Allah Subhanahu Wa Ta'ala nak ceritakan sifat-sifat tercela supaya kita dapat jauh sifat ini dan kita tidak tertipu daya dengan uh, musuh yang akan sentiasa dengki kepada kebaikan kepada manusia. Denk. Baik sama-sama kita baca ayat 52 hingga 57 dengan uh, cuba tarannum nahawan seperti mana surah al-Fatihah tadi sahaja. أعوذ <tuh> بالله <tuh> من <tuh> الشيطان <tuh> rajim أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا أم يحسدون الناس على فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومن عنه وكفى بجهنم سعيرا إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم سندخلهم جنات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم في صدق الله العظيم Astagfirullahaladzim, gitulah bacaan daripada ayat 52 hingga 57 khususnya. Banyak pelajaran yang kita boleh ambil daripada halaman ini. Kalau kita melihat kepada ayat 52 itu, mereka itulah orang-orang yang dilaknat oleh Allah dan barang siapa yang dilaknat oleh Allah, mencaya engkau tidak akan mendapatkan penolong baginya. Jadi ayat ini adalah kesinambungan daripada ayat semalam khususnya. Daripada ayat 51, ada tiga rahsia mengapa seseorang itu dilaknat orang itu dilaknat dan lebih daripada itu uh, laknat ini kalau kita lihat dalam ayat 52 ini uh, satu berkaitan dengan orang Yahudi hmm. ya itu yang kita lihat dalam situasi gambar yang uh, tertera awal tadi situasi pertama bila ada gambar situasi uh, orang Yahudi itu itu sebagai lambang ya tetapi bukan sekadar kepada orang Yahudi Uh, ...kalau sesiapa sahaja tidak mengambil pelajaran daripada ayat 51 iaitu yang pertama apa iaitu apabila mencampur adukkan kebenaran dengan kesesatan istilahnya jibtie hmm. ya jibtie itu maksudnya kalau percaya pada horoskop pada voodoo pada uh, azimat itu semuanya adalah jibtie mencampur adukkan itu yang pertama yang kedua nya adalah ta'ud. apabila ketua-ketua pemimpin melanggar ataupun melawan kepada ketentuan daripada Allah Subhanahu taala dan yang ketiga pada ayat 51 yang kita belajar semalam iaitu uh, memutabelitkan menyatakan bahawa uh, haula i ahda min alladheena sabila iaitu menyatakan orang beriman ini sebenarnya yang salah yang betulnya adalah mereka yang beriman pada jibti wa tawut maka kesannya apa ulaiikal ladheena la'anahumullah Allah melaknat kepada orang-orang begini Yahudi spesifiknya tetapi kepada kita pun usahanya kalau uh -huh. katakan orang Islam tidak men, uh, mencampur adukkan jibtii wa ta'ut ya ada ketua pemimpin yang dia kata bahawa yang penting saya yang paling berkuasa saya boleh buat apa sahaja uh, saya tak kisah pun Allah cakap apa saya tak kisah amanah daripada rakyat daripada uh, pengikut saya yang penting saya berkuasa uh -huh. maka itu digelar sebagai tawrut dia dilaknat oleh Allah Subhanahu Ta'ala. Wa may yal'anillahu falantajida lahu nasira. Siapa yang dilaknat dia tidak mendapat pertolongan besar daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pada ayat 53 Allah menyambung, ataukah mereka mempunyai bahagian daripada kerajaan meskipun mereka itu tidak meskipun mereka tidak akan memberi sedikit pun kebaikan kepada manusia ya pada ayat yang ke-53. Hmm. Apa maksud di sini? Sebenarnya Allah mencabar ya kepada orang-orang uh, yang uh, cuba kalau kita tengok dalam uh, tafsir uh, Hamka ini, hmm. uh, Hamka menceritakan tentang Ka'ab bin Ashraf. Hmm. Salah seorang daripada Madinah pergi ke Mekah, dia pergi buat uh, marketing promosi untuk menyatakan bahawa kita ni berkuasa. Ya. Jadi Allah menemplak ya kepada orang begini adakah mereka mempunyai bahagian daripada kerajaan mereka ni ada kuasa ke ha Allah nak cakap begitu fa idzal la yutu nan naqira ya sebenarnya maka sudah pasti mereka tidak akan di, memberi kebaikan kepada manusia sedikit pun ya bercakap tentang istilah naqira ini ya kalau kita makan kurma ustaz ya kurma ha ni saya ada kurma kat sini Lep. kalau saya makan bismillah ustaz ya makan ha okey kalau kita makan kurma akhirnya keluar biji ha biji kan Lep. di dalam al-Quran dalam surah an-nisa ni ada dua istilah yang digunakan berkaitan dengan kurma ini. Ya, satu ialah ya saya makan jap ya. Hmm. Uh, fatil, fatila, fatila dan yang keduanya adalah naqira. Oh, ya, dia baca tadi. Ya. ya. Okey, okay. yang kita baca naqira pada ayat 53. Fatila ini adalah rambut-rambut pada uh, biji benih ini oh, ataupun okay. pada uh, apa? Pada biji ini ada serat dia tu kan. Uh -huh. Itu namanya fatila ya Allah menemplak juga kepada orang-orang uh, yang uh, tidak diberikan walaupun fatilah di dalam ayat ini Allah gunakan perkataan naqira naqira ini adalah uh, satu tumpuk ya kalau dekat dekat biji ni ada tumpuk ha, susah nak nampak ni tapi tuan-tuan kalau beli kurma ataupun ada biji benih tu ada tumpuk di di biji benih ini walaupun kecil yang itu pun ya bukan sekadar tak dapat makan kurma ya bukan sekadar tak dapat makan kurma yang tumpuk kecil pada biji benih itu pun la yutu nanna maksudnya apa ia tidak memberi manfaat langsung pun apabila mereka ini berkuasa kerana apa kerana mereka ini dilaknat oleh Allah Subhanahu taala ya jadi bukan sekadar kurma tak dapat ya tak ada manfaat sebiji kurma malah tumpuk pada biji kurma pun tidak memberi manfaat pasal apa pasal mereka ini dilaknat dan kita tidak mahu umat Islam dilaknat oleh Allah kerana terlibat dengan salah satu daripada tiga perkara yang pertama gibeti mencampur adukkan perkara yang sesat yang kedua tawrut merasakan bahawa saya berkuasa saya boleh langgar sahaja peraturan daripada Allah dan yang ketiganya ialah menyatakan jalan saya ini adalah jalan lebih baik daripada jalan yang ditunjukkan hidayah oleh Allah Subhanahu taala maka Allah membongkar kepada sifat ini ya mengapa jadi mengipi? mengapa orang Yahudi amat amat tak puas hati sangat dengan dengan uh, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam am yahsudunannasa ala ma atahumullahu min fadlihi Sebenarnya mereka ini ada dengki. Ya, dengki kepada manusia kepada Nabi Muhammad alama atahumullahu min fadlih atas apa yang kurniaan yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad. Ceritanya Ustaz ialah Bani Israel dia daripada Nabi Isa Yakub uh -huh. kembali balik pada Nabi Ibrahim. Uh -huh. dan kalau kita lihat sebenarnya Nabi Ibrahim ada anak juga Nabi Ismail. Daripada Nabi Ismail tu pergi kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi Bani Israel dan Bani Ismail ini akhirnya bertemu kepada Nabi Ibrahim. Tapi apa yang berlaku dalam ayat ini mereka dengki. Dia bukan sekadar dengki Nabi Muhammad daripada Nabi Ismail, kan? Sesama sendiri pun mereka dengki sama Bani Israel pun mereka dengki tak puas hati antara satu sama lain dan ini menekankan kalau Hamka dalam tafsirnya ini menceritakan betapa hasad ini kata ulama dia seperti kayu api hasad hasad ya dia seperti kayu api api yang boleh memakan kayu api kalau kita ada hasad perkara inilah yang kita perlu selalu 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 doa pada Allah jangan kita ini berhasad pasal hasad ini potensinya pada setiap manusia ustaz mm ya yeah. bila seseorang itu dapat sesuatu kelebihan hasad itu makin lagi kuat ya hmm. mungkin waktu kecil-kecil Ustaz ya kalau kita dekat sekolah rendah sekolah menengah dengan kawan kita kita tak berapa ni sangat kuasa dia tak ada apa mungkin berhingus dia pergi ke sekolah kan tapi bila dia dah naik pangkat bila dia dah ada kereta besar dia dah ada pangkat besar hasad makin besar lagi kepada orang-orang yang mendapat fadal daripada Allah Taala. jadi Allah mengingatkan faqad ataina ala ibrahim alkitab walhikmah wa atainahum mulkan azima ya sebenarnya apa Sesungguhnya kami telah memberikan kitab dan hikmah kepada keluarga Ibrahim dan kami telah memberikan kepada mereka kerajaan yang besar. Jadi Bani Israel sebenarnya mereka diberikan kitab, diberikan hikmah, mereka diberikan kerajaan yang besar selagi mereka beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, dan kalau katakan mereka beriman pada Allah, beriman pada Rasul Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, maka mereka juga akan diberikan mulkan azimah tapi cabarannya ialah apa? kerana ada hasad. Dan hasad inilah yang mengganggu juga zaman sekarang Ustaz ya. Cabaran zaman kita ketika COVID-19 hmm. ini. Ketika kita ada masalah, kita kena pastikan hasad ini jangan sampai kita menidakkan kebaikan orang lain. Ya, ya? kesilapan tetap kesilapan, kita kena tegur ya. Tetapi jangan sampai kita kutuk orang yang buat kebaikan sehingga habis hancur. Kerana apa? Kerana dia bukan geng saya ini yang banyak berlaku dekat Facebook sekarang dan kita kena ambil pelajaran daripada perkara ini sebagaimana yang Allah nyatakan pada ayat 54 sebentar tadi dan Allah ingatkan apakah ganjaran ataupun balasan pada orang yang selalu hasad ayat 55 ustaz kalau ustaz boleh bacakan di sini untuk kita ingat dan ambil pelajaran Baik, terima kasih ayat 55 Ustaz. Baik Ustaz Fazrul. Tadi ada uh, penonton komen Ustaz ya. Syafiq Sakri kata sedap kurma Ustaz tadi. Oh <laughs> memang sedap Ustaz. Ha, ada yang kata sedap pula tengok tu. Tinggi nak <laughs> makan kurma. Saya cari kat kedai tadi Ustaz Aha. Ya. Banyak kedai tak ada kurma. <laughs> ya. Ah, tetapi kalau katakan uh, tapi dapat juga ya. Moga-moga kalau kita selalu membaca Al-Quran ini Ustaz ya? <laughs> ya, kita dapatlah kemanisan tak dapat kemanisan kurma kemanisan Al-Quran. Sebab tu Ustaz pas saya satu tadi tapi tak pernah tak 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 Ada satu lagi ada satu lagi. Maksud saya nak mengaji tak? Sedap pula. Atas sedap Okey, baik, baik. Kurma-kurma juga bagaimana Allah membongkarkan sifat tercela tadi. Ha sebelum saya sebut tadi saya ada tulis sikit sifat tercela antara mencapuk adukkan kebenaran dan kebatilan, mereka percaya kepada tahud dan banyak sebelum-sebelum ini disebut bagi mereka mengubah ayat-ayat Allah, bohong di atas nama Allah. Layaklah mereka mendapat ulaikal ladziin. Nala'anhumullah. Allah laknat pada mereka. Bila Allah laknat, tidak ada sesiapa pun yang boleh menolong mereka. Sekarang kita tengok ayat dengki. Ya, yeah, dengki. Uh, pasal dengki. Uh, dengki ini sangat besar. Bahasa Arab, dengki disebut hasad. hasad. Tapi orang kita sebut hasad dengki. Hasad, hasad, dengki. hasad tu dah dengki dah. Yeah. Tapi dia sebut dengki dah, dua kali dengki. Tak apalah. <laughs> tak ada masalah. Moga-moga dia menjadi benteng ataupun sifat yang paling kita patut jauhi. Yeah. Baik, uh, ayat 55 saya nak baca dengan mujawwad dengan nahwan jugalah tadi dah nahwan murattal surah al-fatihah pun nahwan saya baca sikit dengan tarannum nahwan a'udzubillahi minasyaitonir Maka di antara mereka yang tinggi itu ada yang beriman kepadanya dan ada pula yang menghalang manusia beriman kepadanya cukuplah bagi mereka neraka jahanam yang menyala-nyala apinya mengapa menyala-nyala api neraka itu kepada mereka kerana mereka ini ada amalan yang baik ya tetapi akhirnya neraka juga yang memakan amalan itu kerana ada hasad dia buat sesuatu kerana tak puas hati Allah sudah memberikan mulkan kerajaan memberikan kelebihan tak puas hati padahal sumber semua perkara ini adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala dan selepas itu disambung dengan lebih detail butiran lagi bahawa Allah memberi kepada orang-orang kafir ini nuslihim nara ya api neraka yang membakar kulit sehat ya membakar kulit dan kemudian badalnahum ditukar lagi kulit kulit itu jiluda liyadukul azab ya. Ya. ya jadi bercakap tentang kulit ini dia ada kaitan dengan apa kerana orang-orang ini di atas hmm. dunia ini kalau boleh kulit dia itu tak nak terganggu hmm. dia nak uh, selesa tak nak uh, apa tak nak keluar berjuang satu yang keduanya kalau boleh dia nak semua kelebihan orang lain dapat kat dia hasad hmm. ya ha. jadi orang begini Allah akan tukar kulitnya tapi bagi front liners kita ya yang sanggup berjuang, sanggup berpanas pakai baju yang uh, yang plastik tu Ustaz ya. Moga-moga Allah berikan ganjaran syurga kerana apa? Sanggup berjuang untuk manfaat orang lain. Membawa kita kepada perkataan kita pada hari ini, mari sama-sama kita perhatikan. La'ana, perkataan ini adalah dilaknat, dikecam 41 kali diulang di dalam al-Quran, perkataan yang besar kerana ia Mengingatkan pada kita jangan kutuk orang lain apabila seseorang itu berbuat sesuatu yang buruk Allah sendiri yang mengutuk jadi kita jangan terlibat dalam mengutuk orang-orang ini biarkan Allah sahaja yang menguruskan kerana laknat ini bukan sekadar kutuk dalam perkataan tetapi ia memberi kesan kepada bantuan-bantuan yang akan dijauhkan oleh Allah kepada orang-orang yang di laknat ini kita doa kepada Allah dijauhkan dan kita doakan juga kita dapat membantu kepada salah satu kempen yang berjalan pada bulan ini kepada tabung pahlawan yang tuan-tuan boleh perhatikan di atas skrin sebagai satu usaha di mana kita ingin membantu kepada veteran angkatan tentera Malaysia yang mungkin sudah tua yang sudah berumur yang ada OKU mereka memerlukan bantuan dan mereka mengharapkan daripada tuan-tuan kita semua kita mendapat keamanan membaca al-Quran kerana salah satu sumbangan jasa mereka kita doakan aman terus negara ini berjumpa kembali kita dalam my Quran time baca faham aman insyaallah Bismillahirrahmanirrahim Sadaqallahul Azim Terima kasih kepada semua sahabat-sahabat Al-Quran Kerana sentiasa setia dalam main Al-Quran baca faham amal Kenapa saya baca surah al falak Ini adalah satu surah yang kita diminta untuk sentiasa beramal Dalam hadis Nabi SAW menerangkan tentang kelebihan dua surah itu Al-Nas dan al falak Juga termasuk Al-Ikhlas Tiga Kul Kerana ia boleh kita minta lindung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, daripada kejahatan orang-orang yang bersifat dengki. Kerana dengki ini dia dalam hati. Bila dia melahirkan tindakan daripada tangan, mulut dia, kadang-kadang kita kata orang tu dapat kelebihan Ustaz. Betul. Hmm, tu duit apa guna tak tahulah tu. Hmm. Kan? Dah mulalah, dah mula. Mulut Keluar. dia menjadi anak panah. Ha, fitnah kepada hasad dengki tadi. Jadi dia akan membakar. Hmm, betul. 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 Saya minggu lepas Ustaz ada seorang datang jumpa saya. Dia, dia meniaga jual nasi lemak. Hmm. Akhir sekali dia rasa bila dia berniaga tak sedap badan. Berpeluh-peluh jumpa saya dalam keadaan dia mengatakan ada suara yang berbisik kepada telinga dia setiap kali dia berniaga. Hmm. Maklumlah Ustaz, bila berniaga eh, sebelah pun ada ada gerai juga. Gerai juga. Berlaku perkara-perkara <laughs> yang begitu. Baca surah An-Nas, baca surah Al-Falaq. Amalkan surah ini kalau kita perasan ayat terakhir surah Al-Falaq antara kejahatannya wa min syarri hasidin idza hasad kita minta berlindung daripada kejahatan hasid orang yang berdengki bila dia bila dia berdengki amalkan surah ni baik kita nak mengajak semua sahabat-sahabat bersama dengan platform yang kita sediakan kita ada Facebook Sahabah al-Quran my hashtag Quran time dan my hashtag Quran time dan juga boleh tonton di YouTube my hashtag Quran time dan Instagram my hashtag Quran time official Baik, kepada semua sahabat-sahabat Al-Quran, kita nak ambil sedikit masa untuk tajwid. Pada kali ini, kita telah berpindah dalam bahagian apa? Sifat huruf. Makhraj dah selesai. Kita dah berkenalan tempat keluar huruf, tempat lahir huruf. Di mana sekarang kita nak tahu apakah sifat setiap huruf-huruf Al-Quran. Dan pada hari ini, kita nak muka dimahnya, pendahulunya, apakah kelebihan kita belajar ataupun memahami sifat huruf ini. Sudah pastilah yang pertama antaranya dapat membezakan lafaz sebutan bagi huruf yang berkongsi pada makhraj yang sama. Kan ada huruf seperti huruf dal, seperti huruf ta, seperti huruf ta. Tiga huruf ini berkongsi pada makhraj yang sama. Tempat lahirnya sama di mana eh, hujung lidah ditekan ke gusi apa nama ni pengikat gigi ataupun permulaan gigi atas kita itu berkongsi pada tempat yang sama kalau tak percaya cuba kita sebut ta tempat ta tu kita sebut da tempat dal tu kita juga kita sebut ta da eh, ta da ta", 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 ta da ta ta tapi hujung lidah tempat yang sama tapi boleh keluar huruf yang berbeza apa yang membezakan huruf ini yang membezakan huruf ini adalah sifat huruf. yang kedua apa dia? Dapat mengenal huruf yang kuat dan yang lemah. Ada huruf huruf tu bersifat dengan kuat. Ada huruf dia huruf tu huruf yang lemah. Masuk lemah di sini bukan kita nak kena sebut dengan lemah. huruf ha tu lemah sekal ha dibaca pun bismillahirrahmanirrahim dengan lemah juga. Ah bukan masuk baca dengan lemah. Lemah tu kita nak elakkan lemah. Ah dah tahu kan huruf tu lemah kan? Ah jangan lemahkan huruf tu jelaskan huruf tu dan yang ketiga dapat mengenal huruf yang tebal dan huruf yang nipis sifat huruf bila kita belajar semuanya akan membentuk perkataan ataupun bunyi intonasi yang cukup sedap tak payah belajar tarannum sebut sifat huruf dengan betul dulu dia akan bunyi cantik, cantik. huruf tu tebal nipis kenapa Allah tebal bunyinya kenapa tak nipis hmm. sudah pasti bila kita baca dengan sifat-sifat huruf yang betul maka bunyi intonasi al-Quran itu yang bertaraf mukjizat itu akan bunyi yang sedap bunyi yang sesuai dengan al-Quran dia tidak ada pada mana-mana bacaan hanya al-Quran Karim Ustaz. masya-Allah. Mm -hmm. Jadi itu adalah uh, panduan ya ustaz ya mm -hmm. bagaimana untuk kita membaca dengan sifat yang betul mm -hmm. ya makhraj kita dah belajar mm -hmm. dengan sifat yang betul mm -hmm. agar uh, kita dapat ya ketenangan kita dapat manfaat yang terbaik daripada mm -hmm. al-Quran yang kita bacakan ustaz mm -hmm. ya masya-Allah. Jadi kita nak teruskan kita melihat sebentar tadi uh, situasi pertama dalam ayat 52 hingga ayat 55 tadi ataupun 56 bercakap tentang Orang-orang Yahudi yang Allah laknat dan juga Allah boleh melaknat kepada orang Islam jika orang Islam tidak mengambil pelajaran daripada ayat 52 hingga 56. Disambung dengan orang-orang uh, yang beriman. Mari kita sampaikan situasi yang kedua iaitu kita nampak gambar frontliners ya, yang membantu. Ya, panas memang, panas. Tetapi kerana apa? Kerana perjuangan inilah yang diperlukan. Mungkin ibu ayah juga yang berjuang kerana kita nak pastikan di sini panas tapi bila sampai di akhirat nanti kita mendapat tempat yang diistilahkan sebagai jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha abada ya kekal dalamnya dan ini adalah peringatan daripada Allah untuk kita jangan jadi seperti orang Yahudi ya ataupun orang munafik itu yang mereka ini kalau boleh semua orang punya keselesaan mereka nak dan mereka juga tidak mahu berjuang malah dengki dengan orang lain punya nikmat menyebabkan Allah akan menggantikan kulit mereka kerana mereka terlampau selesa di atas muka bumi ini kita ingin meneruskan pelajaran kita pada ayat 58 hingga 59 Bersama dengan ustaz sendiri. Ayat kasih pada ustaz Fazrul. Kita nak baca terus lagi dua ayat yang terakhir surah An-Nisa sekejap saja masa kita pada hari ini. Dua ayat yang sama-sama kita akan bacakan daripada surah An-Nisa ayat yang ke-58 hingga ayat 59. Jom sama-sama kita baca. A'uudzu billahi minasy syaithaanir rajiim. بسم الله الرحمن الرحيم ان الله يامركم ان تؤدوا الامانات الى اهلها واذا حكمتم وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا.

wa uilala sadaqallahu alazim surah alazim ayat 58 hingga 59 ini mengingatkan kepada kita banyak perkara ya ini adalah nilai universal bukan sekadar kepada orang yang beriman tetapi kepada semua manusia yang memegang ataupun yang menguruskan sesuatu dalam keluarga, dalam sesuatu organisasi, sesebuah negara. Allah menyatakan, sesungguhnya Allah menyuruhmu menyampaikan amanah kepada yang berhak menerimanya dan apabila kamu menetapkan hukum di antara manusia, hendaknya kamu menetapkannya dengan adil. Jadi dalam ayat ini, usahnya, Allah menyatakan, inna, ya, maksudnya ini penegasan yang betul selepas Allah bercerita tentang syurga yang ada pasangan yang mutaharah, yang suci, wa nudhailhum zillan zalilah, yang teduh. Ya, usahnya, bila dia cakap tentang pasangan yang suci dan teduh ini, dua perkara. Maksudnya, membawa kepada amanah ini adalah satu perkara penting. Kalau katakan seseorang itu ingin uh, menunaikan amanahnya itu satu ialah dia mungkin bersama pasangannya itu pasangan dia kata bahawa abang ni mengapa sibuk sangat ha ah, contohnya ya ataupun kalau katakan si isteri menunaikan amanah menjaga anak kadang-kadang mungkin si suami dapat kurang sedikit dia punya bahagian perhatiannya pasal kena menunaikan tanggungjawab kepada anak itu mungkin kurang tetapi bila masuk ke syurga akan mendapat pasangan yang suci yang tidak lagi ada masalah kerana apa? kerana ini tempat ganjaran kepada mereka yang yang beramal soleh dan juga Allah menyatakan dil dan zalila ya kalau di dunia ini kita bercakap tentang frontliners, ibu ayah yang bertugas, kita mungkinlah panas, sejuk dan sebagainya ya berhempas pulas tetapi bila sampai di akhirat nanti zillan zalila maka peringatan Allah ini membawa kita kepada amanah ya Allah menyeru ya murukum an tuaddul amanah ya amanati ila ahliha tunaikan amanah kepada yang berhak ah bercakap tentang berhak ini contohnya pendidikan, contohnya keuangan, contohnya kalau ada mana-mana uh, individu dalam kawasan karyah kita ataupun negeri kita ataupun negara kita bergantung kepada jawatan kita, kita perlu melihat bahawa ahli-ahli itu perlu mendapat bahagian masing-masing dan jangan di dikhianati ya kerana ini adalah amanah wa idha hakamtum bainan antah kumu bil adl dan bila berhukum hendaklah berhukum dengan dengan adil ya hmm. bercakap tentang adil ini ustaz hmm. dia lawan kepada zalim ya zalim ini lawan pada adil hmm. iaitu zalim ini tidak meletakkan sesuatu pada tempatnya ada yang contohnya ketika dia mengambil orang-orang yang bekerja bersamanya hmm. dia mungkin dia tak mengikut kepada merit dia ikut pada dia punya kroni dia oh. ya ataupun pasal keluarga dia okeylah saya naikkanlah pangkat pada dia hmm. itu juga adalah salah satu tanda bahawa seseorang itu tidak berhukum dengan adil hmm. ya dan kesannya apa bagi projek bagi projek pada kawan kan kawan kata dah lah bagilah kita boleh uh, pakai apa bawah meja ke atas meja sebagainya itu hmm. ini peringatan Allah dan inilah ayat yang selalu dibacakan betul, betul. kepada kepada kita di hari Jumaat ustaz Betul. ya di hujung-hujung khutbah hmm. tu kan ayat ini kerana apa ia mengingatkan kepada saya sebagai seorang suami sebagai seorang ayah uh, walaupun anak tu dia tak cakap ayah saya ada hak apa pendidikan saya ada hak masa saya ada hak itu ini tetapi saya sebagai orang yang mendapat amanah tu adul amanati ila ahliha kena tunaikan ya ha, dia kena tunaikan sebagaimana kita Wa'atuz zakat zakat ini kadang-kadang orang miskin tu tak tahu pun duit dia ada dekat kita hmm. kan tapi bila Allah cakap Wa'atuz zakat maksudnya kalau duit ada zakat seratus ringgit ke perlu untuk dia kita kena beri walaupun dia tidak tahu jadi ini adalah kesedaran yang penting innallaha kana sami'an basira pasal Allah dengar dan Allah melihat hmm. cuba bayangkanlah ustaz ya kalau ada CCTV yang selalu tengok dekat kita tengok ah kamu ni betul tak Fazrul menunaikan tanggungjawab pada sebagai suami kan ya? ataupun sebagai ayah kalau kita sentiasa diperhati oleh bapa mertua ya ataupun kalau katakan uh, di peringkat daerah imam ke hmm. imam selalu perhatikan okey Fazrul kamu dah buat tak tugas dalam rumah kamu di tempat kerja dan sebagainya sudah tentu kita rasa macam oh betul tak apa yang saya buat ini hmm. ya maknalah ini lebih lagi Allah yang nampak Allah yang dengar apa yang saya cakap, apa yang saya buat. Ini adalah peringatan kepada tu utama, ayah-ayah yang mendengar ayat ini pada setiap minggu, pada hari, pada hari Jumaat. Dan ayat yang ke-59 itu ya mengingatkan kepada orang beriman bagaimana ketaatan kita ketika melakukan amanah ini. Mari sama-sama kita dengar kembali, kita baca sekali lagi ayat 59 agar kita dalam keadaan gawat sekarang ini ustaz ya. Uh -huh. Ada yang bertelagah. Ya. Ada yang kata ya. sepatutnya kita duduk di rumah. Ada yang kata kita sepatutnya tak keluar ke rumah. Sepatutnya, sepatutnya kalau kita ada bertelagah, mari kita tengok ayat 59 sebagai solusi kepada pertelagahan kalau wujud dalam masyarakat kita. Sila, Ustaz. Baik, terima kasih. InsyaAllah bersama-sama kita membaca ayat 59. Moga-moga menjadi panduan dalam kehidupan kita. Eh, mungkin ada eh, biasa saat bertegang urat ataupun bersisih pandangan. Betul. Itu biasa. Betul. Bagaimana kita menguruskan perbalahan, menguruskan apa namanya, persisah itu. Dan cara Allah lah cara, cara yang amat. terbaik. Sama-sama kita hayati. Ayat yang terakhir pada muka surat yang ke-87. Ya Allah. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء الرسول فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا صدق الله العظيم Wahai orang-orang yang beriman, taatilah Allah dan taatilah Rasul dan ulil amri di antara kamu. Kemudian jika kamu berbeza pendapat tentang sesuatu, maka kembalilah kepada Allah, yaitu Al-Quran dan Rasul, yaitu Sunnah Nabi. Jika kamu beriman kepada Allah dan hari kemudian, yang demikian itu lebih utama bagimu dan lebih baik akibatnya. Dalam satu negara, sahaja kita bercakap tentang eksekutif, tentang uh, perundangan, uh, judiciary dan juga legislatif. Ya, ada tiga uh, sumber kuasa tersebut. Ya, jadi sebenarnya ayat yang ke-59 ini bercakap tentang legislatif hmm. ya tentang perundangan uh, wahai orang beriman taat pada Allah dan Rasul maksudnya ada perkataan atiu Allah aqtiu ar-rasul ya. ya tetapi untuk ulil amri tidak ada aqtiu pasal apa pasal ketaatan mutlak hanya pada Allah dan Rasul tetapi ketaatan pada ulil amri orang-orang yang menguruskan pemimpin di kalangan kamu minkum itu adalah relatif bergantung kalau dia kembali kepada perundangan Allah dan Rasul okey hmm. kita ikut ya tetapi kalau katakan tidak fa in tanazatum jika kamu berselisih fi syai'in faruddu ila rasul hmm. kembali balik pada Allah dan Rasul apa maksudnya kembali pada Allah itu kena rujuk balik bukti dalam al-Quran kalau kepada Rasul bukti daripada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi itu adalah perundangan yang kita hmm. kena gunakan setiap hari. Sama ada dalam keluarga ke dalam organisasi, dalam negeri dalam negara, dia bergantung kepada sumber undang-undang. Ya, yang paling tinggi adalah daripada Al-Quran dan juga daripada As-Sunnah. Jadi kalau katakan ada yang bertelagah, Ustaz ya, ada yang hmm. kata bahawa sepatutnya sekarang ini kita kena Lockdown, contohnya. Ada yang kata kita tak patut, kita kena bebas macam biasa. Ada yang kata begitu, ada yang kata begini. Betul, itu biasa berlaku dan kita akan banyak bertemu dengan tenazaktum berselisih. Apakah Allah halang berselisih? Tidak halang, tetapi Allah kata solusinya kembali kepada sumber perundangan. In kuntum tu'minuna billahi akhir. Jika kamu beriman pada Allah dan hari akhir. Cabarannya ustaz ya hmm. bila orang bergaduh, dia tak nak kembali pada Quran, sumber perundangan dan juga pada sunnah. Hmm. Dia nak guna pendapat sendiri. Hmm. Dan bila guna pendapat sendiri dan tak nak berbincang, bila bercakap tentang farudhuhi lillahi war rasul ini, dia kena berbincang. Dia bukan yang boleh main tulis kat Facebook dia, saya tak puas hati, saya nak begini, saya nak buat begini hmm. kan. Kemudian bila dah disebut sesuatu perkara, cakap sana, cakap sini, tanpa mengikut kepada saluran, tanpa kembali balik kepada sumber perundangan, uh, susah lah Ustaz contoh so, ya. macam eh, dalam konteks rumah tangga tu. Lah, Betul, Ustaz. Ini kan bila kadang-kadang isteri bersisih dengan suami Betul. tapi buat status lah. Ya. Tak sangka aku dia macam tu. Ya. dia Dilibatkan semua orang. Kemudian orang tengok, ah, orang pun tanya kan. Betul. Orang tanya dia kenapa ni? Ya. Tak sangka sek sek libatkan semua dalam masalah dia Ustaz. Tak Jadi itu sebabnya mengapa Allah menggunakan perkataan faruddu, hmm. maksudnya dia kena kembali hmm. bukannya masuk makin pecah lagi. Ha ya. ah, kan, bila dah ada masalah, dia pergi pecah lagi dalam Facebook, letak hmm. lagi dalam WhatsApp group memang uh -huh. lagi pecah ustaz uh kan itu -huh. sebenarnya mengapa dalam kita dah belajar sebelum ini kalau pasangan suami isteri itu ada masalah dia kena kembali dia kena ajak hakam ya uh -huh. kan? wakil daripada suami wakil daripada isteri uh -huh. pasal hakam ini dia akan farudduhu dia akan kembalikan semula pasal apa kadang-kadang bila suami isteri dia dah bila bertengkar bergaduh tu uh -huh. dia dah tak objektif Ha, orang ni cakap benda betul pun dia cakap salah ya. dia cakap bunga cantik mawar pun dia cakap itu bunga tayak ayam ha, ha, Perlukan kan. orang ketiga untuk mendamaikan untuk hmm. lebih objektif dan inilah yang Allah nyatakan in tu minu in kuntum wal yaumil akhir bila Allah gunakan perkataan in kuntum tu minu wal yaumil akhir ini sebagai satu satu uh, penekanan jika kamu betul-betul beriman pada Allah dan hari akhirat ha, ini maksudnya dalam zaman lah ustaznya bahasanya mm -hmm. kalau kamu betul lah beriman kan uh, kembalilah pada Allah dan Rasul uh, ya mm -hmm. jadi bila bercakap tentang uh, beriman pada Allah dan Rasul ini kita selama ini memang dapat bantuan daripada Allah kita memang nak ke syurga ya kan, pasangan suami isteri nak ke syurga dalam negara ini kita nak ke syurga semuanya jadi kita perlukan untuk zalika khairu wa ahsanut ya apa maksudnya yang demikian itu lebih utama bagimu dan lebih baik akibatnya ya yeah. long term ya yeah. wa ta'wila jangka masa panjang insyaallah bila semua orang kembali pada Allah dan Rasul belajar al-Quran seperti tuan-tuan belajar my Quran time ini akhirnya kita nanti tahu dah oh saya dah tahu dah dalam Quran cakap begini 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 kalau kita tak belajar tentang Quran dan sunnah ustaz ya kesannya nak kembali pun tak tahu dan nak cakap jomlah kita kembali pada surah An-Nisa Tak tahu pun apa yang ada dalam surah An-Nisa Dan inilah usaha kita bersama Saya jemput pada tuan-tuan nanti Teruskan bersama dalam My Quran Time ini Dan secara ringkas Apa yang kita belajar dalam halaman 87 ini Dapat kita saksikan dalam situasi Yang kita tengok awal tadi Mari sama-sama kita perhatikan iaitu kita bercakap tentang Yahudi yang dilaknat oleh Allah SWT dan kita bercakap tentang frontliners yang sanggup berpanas kerana ingin ke syurga dan di hujung itu kalau kita bergaduh cepat-cepat kembali kepada siapa kepada Allah dan Rasul untuk sama-sama kita mendapat wa'ah sanu ta'wila membawa kepada resolusi kita pada hari ini yang pertama, resolusi kita daripada ayat yang ke-54, elakkan dengki dengan cara menghargai kitab dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, rupanya makin belajar kitab, makin kita menghargai sunnah nubuah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita tidak akan mudah berdengki. Yang kedua, tunaikan amanah kepada ahlinya walaupun si ahli yang patut menerima tidak memohon daripada kita. Dan yang ketiga, jika bertelegah, kembali kepada Allah dan Rasul sebagai sumber rujukan hukum. Jangan hanya mengikut pendapat sendiri kerana itu akan memporak-porandakan keadaan. Sama-sama kita berdoa kepada Allah. Allah pimpin kita menuju ke syurga. InsyaAllah. Jalan Ustaz. Baik, terima kasih. Sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu SWT. Moga-moga Allah Subhanahu SWT berikan kebaikan kita. Inilah Al-Quran. Ia bukan sahaja kitab untuk kita membacanya. Bagaimana yang dicerahkan tadi hmm. begitu penuh dengan bimbingan ia adalah the way of life. Betul so, tak? Eh? Ia adalah cara hidup kita. Al-Quran ialah cara hidup kita bagaimana kita hidup di atas muka bumi ini ialah panduan. Sama-sama kita kembali kepada Al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم جنبنا منكرات wal والاعمال wal والادواء يا رب العالمين يا الله يا Tuhan kami berikanlah kepada kami hidayah-Mu ya Allah Ya Allah jadikanlah kami asbab untuk manusia mendapat hidayah ya Allah. Ya Allah janganlah kau tutup pintu kebaikan buat kami ya Allah. Ya Allah janganlah kau tutup pintu kebaikan buat kami ya Allah. Ya Allah bukalah pintu kebaikan kepada kami seluas-luasnya ya Allah. Jauhkanlah ya Allah. Bersihkanlah diri kami daripada sifat bakhil, dengki dan lain-lain ya Allah. Ya Allah jauhkanlah kami daripada kejahatan orang-orang yang dengki kepada kami ya Allah. Ya Allah berikanlah kekuatan kepada kami untuk menunaikan amanah untuk melakukan keadilan ya Allah dan berilah kekuatan kepada kami untuk ketaatan kepadaMu ya Allah. Berilah kekuatan kepada kami untuk sentiasa beribadat kepadaMu ya Allah. Ya Allah ampunkanlah segala dosa-dosa kami ini ya Allah. Amin ya Rabbal Alamin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih rujukkan pada Ustaz Tirmizi membacakan doa agar kita sentiasa ditolong dibantu oleh Allah Subhanahu taala agar terjauh daripada sifat hasad dan inilah yang kita ingin kempenkan dalam wakaf untuk ummah. Satu usaha kita menyebarkan mushaf al-Quran lebih ramai lagi boleh membaca isi kandungan al-Quran kerana inilah formula agar ummah ini bangkit dengan kebenaran, tidak berhasad, tidak bergaduh dan kalau bertelingkah dalam sesuatu perkara tetap kembalikan kepada sumber perundangan iaitu al-Quran dan juga sunnah. Inilah perkara yang kita ingin sebar-sebarkan. Tonton terus share kalau belum share lagi di hujung ini dan kita bertemu pada jam 5 petang Ustaz, pada jam 10 malam dan jam 6 pagi esok tuan-tuan boleh menyemak kembali bacaan dan juga kandungan daripada halaman 87 ini untuk sama-sama kita pasakkan untuk sama-sama kita beritahu ya dalam keadaan kegawatan kegalauan sekarang ini perlu sangat ya perlu sangat kalau katakan ada dua pihak dua pihak kata yang seorang tengok my quran time selalu nak rujuk pada al-Quran seorang lagi tak tengok tak apalah kita rujuk insya-Allah Allah akan bantu tapi jangan sampai Dunia ini dipenuhi dengan orang yang bila bertelingkah, berbeza pendapat, langsung tidak ingin tengok kepada al-Quran dan juga pada sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Rancangan ini dibawakan oleh Mofaz. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang hadir. Insya-Allah, kita sama-sama berdoa, berjumpa lagi pada hari esok dalam My Quran Time, Baca Faham Amal. Kita nak mendengar satu ayat akhir bersama Ustaz Tirmizi. Silakan Ustaz. A'udzubillahi والذين امنوا وعملوا الصالحات